Assalamualaikum. Ini saya ada mainan Smurf. Jom kita tengok. Smurf. Smurf. Kita ada mainan yang hijau purple. Alamak, tu buka. Sorry. Ada. Jom kita tengok. Buka yang hijau dulu. Apa ada dalam tu? Smurf. Smurf. Kita dapat yang ni. Okey, tunjuk. Sekejap. Wah, Smurfette. Lagi? Dan ni color. Siapa nama dia? Smurf color. Apa tu je? Bapa kenapa jangan buat macam tu? Cepat. Cakap sini. Jom kita buka yang purple pula. Oh, ini yang color awak dah ada berapa? 2. Dekat rumah? Ada tu. Dah ada 4. Yang ni. Masak. Lagi? Lagi satu? Ya. Saya tinggal betulkan kertas. Betulkan apa tu? Sekejap. Oh, rumah dia. Rumah dia. Aduh. Apa ni? Akil, tengok sini. Bye-bye. Bye-bye. Hello. Bye. Cepat. Dan ni pula. Itu siapa? Papa Smurf. Papa Smurf. Papa Smurf. Pandai je. Papa Smurf. Papa Smurf. Kita ada kertas dia. Tu kertas dia. Sekejap, tengok sini. Wah, rumah dia Dalam dia. Nanti nak warna. Yang lain satu lah. Lain satu. Tak main lah. Sekejap, kita tengah gambar. Hello, makcik. Akil Akil, sekejap. Akil cakap, baik lembu makcik. Hei. Cepat, dah ke belum? Lambat no. Kita dah efek. Rumah dia colour apa tu? Purple. Dan ni hijau. Dulu kita dapat biru. Lagi? Yang lain kita tak dapat. Merah, oranye, kuning. Lagi apa? Oranye. Kata nak bagi sekolah Ilham. Yang ni. Ilham. Tengok dia cakap nak pergi sekolah tu. Tak ada, belum ambil lagi. Ilham. Ada Ilham nak buat macam tu. Apalah. Tikus. Adik dah jahanamkan tikus. Tu apa? Sini ada. Mana? Mana? Ada ni. Ada apa tu? Oh, okey. Ada ni. Sebelah ni pula. Ulat. Ada ni. Ada pintu kat sini. Macam melakon lah. Aduh. Dah, cepat sikit pelakon. Dah. Dah ke belum? Dah. Bye. Assalamualaikum.